lah dengan bajet saya ni. Cik, saya nak renew insurans kereta. Ah, boleh cik. Cik, insurans MyWi third party berapa ya? Oh, insurans MyWi third party kejap. RM300 je. Mahalnya third party. Nak tengok first party lah. Oh, boleh je kejap. Untuk first party, yang ni basic cover RM700. Alah, mahalnya. Tahun lepas saya buat dapat RM1,000 lebih. Boleh adjust lagi tak? Boleh adjust kejap. Saya tambah windscreen. Ini tambah windscreen, protection. Okay, sekarang dah jadi RM1,000. Mahal lah cik. Adjust lagi. Tambah bencana alam pula. Adjust lagi? Okay, kejap saya tambah bencana alam. Okey, dah ada bencana alam. Sekarang dah jadi RM1,300. RM1,300? Ish, tak kenalah dengan bajet saya ni. Kena dengan bajet? Okey, macam ni cik. Bajet cik berapa? Bajet saya RM1,500 cik. Okey, kejap. Saya tambah lagi ni. Insurans nyawa RM1,500 dah. Aduh, macam tak kena lagi ni cik. Dalam akaun cik ada berapa? Sini jap saya tengok. Okey, dalam akaun cik sekarang ada RM2,000. Saya ambil RM2,000 je lah untuk cik. RM2,000? Boleh, boleh. Boleh lah, murah-murah dah tu. Okey, okey. Terima kasih cik. Okay, terima Nanti kasih. Saya selitkan resip dengan carbon note ya. Okey, terima kasih. Sama. Jangan lupa like dan follow TikTok Azam Rotan.